Assalamualaikum semua. Hai, saya Kak Fas. Waalaikumsalam Kak Fas. Ha, adik-adik nak tahu tak Kak Fas suka pakai tudung? Wah! Kak Fas pakai tudung sejak Kak Fas kecil ni je lagi. Ha, ini gambar Kak Fas waktu kecil. Nak tengok tak macam mana Kak Fas waktu kecil? Nak! Jom! Eh, Oma dan Hana dah sampai. Eh, Kak Fas! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Omar, Hana, jom ikut Kak Fas. Yes! Elok-elok ya. Okey, Nenek. Wahai Oma dan Hana, mari ikut Kak Fas. Kak Fas ada banyak mainan, jom main bersama. Wow! Wahai Tuan Puteri, duduklah di sini. Terima kasih. Putang sana, kemaskan sini, baru cantik berseri. Wah, cantiknya tudung ini. Tudung pintar. Selesa senang dipakai sepanjang hari. Silakan. Terima kasih, Kak Fas. Ha, seronok kan bertudung? Jom bertudung bersama Tudung People. Dan jangan lupa dapatkan koleksi charms ini. Comelnya, Hana. Alhamdulillah. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana. Ha, tekan sini.